Oke, Raja Kayu. Berat, cukup berat. Tas, kali tas. Harimau takut yuk. Mana? Nih. Kayu tas. Nih, kayu tas. Harimau takut ni. Oh, nih kayu. Ini kayu tas harimau takut ni. Ini takut. Ula. Ini takut. Ha. Ula, harimau. Yang bini takut mana? Kayu yang bini takut. Tak ada lah. Ha? Tak ada. Ni kayu ni. Macam ah.